Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita berjumpa sekali lagi dalam program Dialog TVS di mana kita mengupas isu-isu terkini dan perkembangan-perkembangan terkini yang berlaku di dalam dalam negara. Dan hari ini kita bersiaran daripada Bintulu dan seperti biasa saya Najib Imran bersama dengan rakan studio. Dan saya Karunisa Kasnun. Kenapa Bintulu? Kenapa kita berada di Bintulu sebenarnya Najib? Kita berada di Bintulu kerana Bintulu merupakan sambutan untuk tuan rumah Hari Sarawak dan juga pameran Agro Fest 2024. Dan cukup bertuasnya orang Bintulu sebenarnya Hari Sarawak 2024. Diadakan di Bintulu sebenarnya Najib dan juga 22 Julai merupakan tarikh keramat buat rakyat Sarawak khususnya kerana menyambut Hari Kemerdekaan dan tahun ini merupakan tahun yang ke-61 Sarawak menyambut kemerdekaan. Najib, dan juga ni ucapkan kepada semua orang-orang Bintulu, warga-warga Bintulu, tahniah kerana menjadi sebahagian daripada acara bersejarah sambutan Hari Sarawak yang ke-61 diadakan di pusat lapangan terbang lama di kawasan lapangan terbang lama Bintulu. Dan hari ini topik yang kita akan bincangkan. Pastinya kita akan membawakan topik sempena Hari Sarawak 61 tahun Sarawak selepas merdeka Najib. Dan kami bawakan khusus kepada anda di pentas diskusi anda ini. Kita bersama dengan Profesor Madya Dr. Muhammad Maulana Magiman iaitu pengerusi kursi Perhimpunan Adnan Satin Fakulti Kemanusiaan Pengurusan dan Sains UPM Kampus Bintulu. Terima kasih Doktor. Dan juga Dr. Nelson Teruki, pensyarah kanan Jabatan Sains Sosial dan Pengurusan Fakulti Kemanusiaan Pengurusan dan Sains UPM Kampus Bintulu. Terima kasih Dr. Nelson kerana sudi bersama kami di pentas diskusi anda ini. Okey, baik. Untuk soalan pertama, kita pergi lebih besar. 61 tahun yeah. Sarawak merdeka. Bagi doktor sendiri, apa yang mungkin orang kata, oh dah 61 tahun Sarawak merdeka. Mungkin sesuatu yang boleh menangkap imajinasi doktor ini, yang boleh doktor gambarkan 61 tahun Sarawak telah pun merdeka. Baik, yang pertama sekali saya bagi rakyat Sarawak ini, rakyat jati Sarawak, saya rasa bangga. Yang pertamanya kalau kita lihat dalam usia hari kita meraihkan 61 tahun Sarawak, hari meraihkan 61 tahun, sebenarnya sebagai rakyat Sarawak perlu bangga. Bagi saya sendiri, saya anak jati Sarawak, telah dapat mengecapi tentang bagaimana erti sebuah kemerdekaan dan bagaimana kalau kita lihat dari segi politiknya, memperlihatkan kestabilan politik yang menjamin kepada pembentukan sebuah kemajuan kepada negeri Sarawak sendiri. Jadi saya rasa legasi-legasi daripada Ketua Menteri kemudian kepada Premier Sarawak sekarang ini, terdapatnya banyak perubahan-perubahan yang membawa kepada kemajuan. Dan rasa-rasanya kalau kita sebelum ini mengatakan bahawa rakyat Sarawak mundur, negeri Sarawak mundur, yeah, itu adalah mustahil. Dan kalau saya rasa Puan Karunisa sendiri dulu adalah merupakan daripada di rakyat Malaysia, daripada Semenanjung, yeah, datang ke Sarawak, yeah, dapat membayangkan, betul, bahawa Sarawak terlalu banyak perubahannya. Kalau, betul, dilihat di Bintulu sendiri, yeah, Bintulu berkembang gah seperti namanya yang dijadikan sebagai pusat perindustrian di, yeah, Sarawak ini. Sebelum kita pergi berlanjut, kita juga dengan Dr. Nelson. Bagaimana Dr. Nelson melihat dari segi ekonominya kemajuan Sarawak itu sendiri, Doktor? Terima kasih Puan kata soalan. So 61 tahun tempoh agak lama. Kita baru saja kalau 60 tahun dia jubli entar. Sekarang dah 61 tahun. Kalau kita lihat daripada segi ekonomi banyak sangat perubahan dia. Yeah. Okey, kita tengok sendiri Bandar Bintulu, dan saya tahu kenapa Bandar Bintulu dipilih sebagai tuan rumah untuk Hari Sarawak 2024. I think yang ini kali kedua Bandar Bintulu ya dijadikan sebagai tuan rumah. Okey. Disebabkan pembangunan di Bandar Bintulu ini kita lihat, okey, banyak pembangunan yang sangat besar, terutama sekali industri-industri pembuatan. So kalau kita lihat sendiri, tempat yang kita berada sekarang adalah airport lama Bintulu, yeah, okey. Tetapi ia telah dipindahkan ke airport yang sekarang berada di area Jepang. So yang daripada situ kita boleh nampak daripada segi ekonomi macam mana bandar-bandar di Sarawak terutamanya berkembang maju ya 61 tahun, dan kita boleh nampak perubahan tersebut. Baik, salah satu benda yang selalu kita nilai tangible yang boleh kita lihat, boleh kita rasa, doktor, ialah infrastruktur.
yang kita boleh lihat, kita boleh rasa, kita boleh cium semua, kita boleh lihat tangible item. Bagaimana doktor melihat perubahan infrastruktur itu, apakah ianya bersesuaian dengan peredaran zaman? Apakah Sarawak telah berjaya mengikut peredaran zaman? Baik, kalau kita lihat daripada perkembangan pembangunan infrastruktur yang sendiri, sekarang ini kita perlu ingat bahawa bermula pada tahun ini, negara jiran kita iaitu Indonesia telah pun memulakan operasi ibu negaranya di Nusantara, iaitu di kawasan bahan peredaran Sarawak. Jadi apabila melihat kepada para pembangunan daripada infrastrukturnya semua, daripada pembangunan pelbagai dari segi industri dan sebagainya, jalan raya adalah merupakan satu perhubungan yang paling diutamakan dalam sebuah pembangunan sebuah negara. Apabila perkara itu dilihat, dia memang menampakkan bahawa Sarawak sebenarnya dah maju. Contohnya kalau kita daripada Kuching sampai ke Bintulu, kalau dahulu mengambil masa lebih kurang 12 jam, 13 jam sampai ke 14 jam. Tetapi pada masa sekarang ini, daripada Kuching sampai ke Bintulu mengambil masa paling-paling lama pun 7 jam. Paling lama 7 jam. Paling lama 7 jam. Dan kalau yang laju tu lainlah ceritanya kan. Tetapi apabila kita lihat pembangunan dari segi infrastrukturnya adalah melihat Sarawak ini menggunakan apa yang ada di negeri Sarawak ini sebagai sumber untuk kemajuan kepada rakyatnya. Jadi jalan raya daripada Pen Borneo itu adalah salah satu sebagai perhubungan yang paling utama di Sarawak pada waktu ini. Jadi maksudnya memang wajar Sarawak itu 61 tahun sudah. Dah 61 tahun. Wajar 61 tahun. Bukan saja apabila kita lihat pada perkembangan yang terkini melalui idea-idea Premier Sarawak sendiri dan ahli gabungan kerajaan negeri Sarawak yang mencorakkan dan mencongak bagaimana nak memajukan rakyatnya. Bukan saja hasil itu dikongsi kepada kumpulan tertentu, tetapi kita melihat bahawa apabila kita lihat sampai kepada kawasan pedalaman yang daripada contohnya di kawasan Punan Bah, di kawasan Belaga, apabila kita lihat di sana pun ada juga jaringan jalur lebar. Jadi kalau mungkin kita nak tahu bagaimana perkembangan, saya rasa elok kita pergi ke kawasan pedalaman yang lebih jauh daripada di kawasan bandar ini, mempunyai jalur talian jalur lebar, kemudian mempunyai ada jalan raya yang dihubungi, tetapi masih ada juga yang perlu diperbaiki. Jadi itulah berberingkasnya kalau kita lihat bahawa pembangunan infrastruktur ini adalah sangat penting di Sarawak, walaupun jalan yang kedua pada waktu dahulu ialah menggunakan jalan air. Nah, itu sebab saya bertanya tadi doktor, sebab ada yang mengatakan Sarawak 20 tahun ke belakang. 20 tahun ke belakang. Jadi kiranya ini 61 tahun, inilah perkembangannya. Betul. Sebab apabila kita lihat, orang pandai cuma menginterpretasikan keadaan Sarawak. Betul. Apabila saya sebagai pensyarah di Universiti Putra Malaysia Kampus Bintulu, rata-rata apabila pelajar datang ke Sarawak, dia melihat bahawa satu perubahan Sarawak itu seperti ada satu yang berlainan daripada media-media sosial yang mengatakan bahawa Sarawak terlalu terpinggir. Orang masih duduk di atas pokok. Oh, itu apa yang baju, diwawarkan. Jadi saya sebagai rakyat Sarawak dan rakan-rakan saya daripada Sepanjang pun mengetahui bahawa Sarawak sendiri memang antara negeri yang termaju. Kalau kita lihat berdasarkan hasil pendapatan pada tahun depan atau lepas, dan pada tahun ini kalau kita lihat dianggarkan lebih kurang 4.4 bilion dalam sukuk pertama. Jadi itulah merupakan bahawa kemajuan Sarawak adalah di tahap yang sewajarnya untuk yang 61 tahun ini. Betul. Dr. Nelson, bagaimana pula Dr. Nelson melihat keseimbangan ekonomi? Kita lihat Sarawak ni satu negeri yang besar, satu wilayah yang cukup besar. Dengan kemajuan yang dikecapi selama 61 tahun ini, keseimbangan ekonomi yang dicapai khususnya di bandar dan luar bandar. Mereka kata, kalau kita lihat seperti yang Dr. Maulana cakap tadi, accessibility itu sangat penting. Right? That's why jaringan jalan raya, tak kisahlah jalan raya, lebuh raya ataupun jalan raya sebelah kampung ataupun kawasan pedalaman itu penting untuk menyamaratakan ekonomi bandar dan juga kawasan pedalaman. Sebagai contoh, dahulu bahagian Kapit, dia belum ada jalan raya. Tapi sekarang jalan bahagian Kapit telah ada jalan raya dan ini boleh menyenangkan accessibility dan memberi peluang kepada penduduk-penduduk pedalaman, especially di bahagian Kapit, untuk menikmati kemajuan yang sama rata dengan kalangan-kalangan bandar. Okay. And then, saya merasakan bahawa sekarang makin banyak lagi projek-projek yang dirancang oleh kerajaan negeri untuk
memisahkan jurang di antara bandar dengan luar bandar. Contohnya projek digital, ya, di mana kita melihat banyak projek terutama sekali pencawang yang mana telah dibina di seluruh kawasan Sarawak untuk masyarakat pedalaman sama-sama berkongsi teknologi ataupun digitalisasi lah, amin, untuk sama-sama mencorak ke arah pembangunan negeri kita. So, saya rasa jurang sekarang dia semakin dekat. Makin dekat, betul. Ya. Dia tidaklah terhapus ya, kesimbangan, tapi jurang itu semakin dekat. Saya percaya untuk mendidik khususnya petani-petani, contohnya di kawasan pedalaman, petani-petani yang konvensional nak ikut era digitalisasi itu agak sukar, tapi sudah ke situ. Betul. Baik, apabila lama berkelana di Semenanjung, apabila balik pada di Sarawak ini, sebenarnya pengalaman saya daripada tahun 1991, saya menjadi guru suara dah di kawasan pedalaman Sarawak, daripada Kuching sampai kepada kawasan tersebut ialah 7 hari 6 malam. Tahun 90-an. Okey. Saya sampai di sana adalah menggunakan jalan, menggunakan kapal terbang daripada Kuching ke Miri. Kemudian daripada Miri ke kawasan Marudi menggunakan Twin Otter. Kemudian menggunakan boat sebagai untuk sampai ke sana. Jadi, transit tu lah. Transit dan perjalanan adalah berjalan kaki. Itu adalah sekolah-sekolah kawasan pedalaman untuk di Sarawak. Dan apabila kita melihat bahawa apabila dikatakan pedalaman, sekarang ini di Sarawak ini bukan satu yang mustahil. Contohnya, kalau dahulu daripada daripada kawasan Kuching nak pergi kepada Long Lama, pada kawasan Logan Budut sebagainya, mereka agak risau kerana kawasan itu agak terpinggir. Tetapi apabila melihat pada perubahan dari segi tampuk pemimpinan, kepada politik dan sebagainya, kestabilan politik, yang mana kestabilan politik itu menjamin kepada kemajuan. Melihat kepada kemajuan tersebut, maka kita lihat bahawa perkara ini antara, kalau dia berbandingkan antara Semenanjung, Sabah dan Sarawak, saya sebagai rakyat yang Sarawak sendiri mengatakan bahawa ada banyak perubahan yang telah dikecapi. Contohnya yang baru-baru ini, kita melihat bahawa mana-mana anak Sarawak yang melanjutkan pengajian di pusat pengajian tinggi daripada anak-anak Sarawak ini adalah diberi pendidikan secara percuma di peringkat universiti. Jadi saya rasa kalau zaman dahulu, saya merasakan perkara itu memang terasa iri hati, tetapi itu adalah pada zaman dahulu. Tetapi pada zaman sekarang adalah wajar kerana ekonomi di negara kita di Sarawak ini telah mencapai kepada satu tahap yang membanggakan. Sebab itulah kepimpinan yang ada di Sarawak ini telah memberikan kekayaan hasil daripada bumi ini kepada rakyat melalui pendidikan yang sedia ada. Sebab itulah kalau kita lihat ada juga bantuan-bantuan daripada kerajaan negeri untuk membantu sekolah-sekolah daif. Jadi inilah kita lihat bahawa perubahan-perubahan ini, banyak perubahan, tetapi mustahil dalam kita seramai kita dalam 100 orang tu semua tuju dengan apa yang kita nak lihat pada kebanggaan. Tapi ada juga yang melihat perkara itu sebagai satu bentuk peribadi. Itu adalah masalah peribadi seseorang. Tapi kalau secara realitinya, pelajar-pelajar contohnya kawasan pedalaman sehingga sampai sekarang telah ramai masuk ke pihak universiti di Universiti Putra Malaysia Campus Bintulu. Ramai. Kalau dulu mungkin 2-3 orang, sampai sekarang ni dah terlalu ramai tu. Baik, tadi menyentuh berkenaan dengan kepimpinan. Jadi mungkin kalau boleh itu mungkin agak klise. Soalan ini mungkin agak klise. Tapi saya masih ingin tahu jauh mana elemen kepimpinan ini boleh memacu sesuatu pertumbuhan. Pertumbuhan negara, pertumbuhan syarikat, pertumbuhan organisasi dan sebagainya. Elemen kepimpinan. Kepimpinan dia sangat penting. Sebab kepimpinan, pemimpin tu yang memacu sesuatu organisasi ataupun sebuah negeri. So, seorang pemimpin yang bervisi tinggi, bervisi jauh dan juga yang mempunyai visi yang sangat tinggi, terutama sekali kalau kita sentuh berkaitan dengan negeri, contohnya seorang premier yang mempunyai visi tinggi untuk memberi pembangunan kepada rakyatnya sendiri, itu adalah contoh kepimpinan yang sangat sangat bagus.
bagi saya lah. Okay, dengan perancangan dan strategi, terutama sekali kalau kita tengok, sebelum ini telah dirancangkan strategi pembangunan pasca COVID-19-2030 contohnya, dengan tujuan untuk membangunkan masyarakat Sarawaknya ataupun masyarakat Sarawak ni untuk berpendapatan tinggi, punya pendapatan yang sangat tinggi lah, dengan threshold kita 13,000 US dollar ataupun lebih kurang 61,000 ringgit Malaysia. So itu merupakan satu strategi ataupun visi kita punya premier supaya masyarakat kita di Sarawak mampu mencapai keinginan tersebut, visi untuk menjadi masyarakat berpendapatan tinggi. So dengan satu visi tersebut telah dirancangkan pelbagai strategi, okay, untuk mencapai matlamat tersebut. Dr. Nelson menyentuh mengenai strategi pembangunan yang diatur oleh seseorang. Kita akan berhenti rehat seketika. Kemudian selepas ini kita nak melihat dengan lebih mendalam bagaimana strategi pembangunan yang disusun dan diatur itu dapat membuahkan hasil yang begitu berjaya. Terus setia bersama kami dalam dialog PBS, pentas diskusi anda. Jangan ke mana-mana, kita berhenti rehat seketika. Anda masih lagi bersama dengan kita di dalam rancangan Dialog PBS. Terima kasih kerana masih setia menonton kita. Dan sebelum kita pergi lebih jauh, Nisa, saya ingin mewar-warkan sebelum kita pergi ke arah soalan-soalan yang lain. Busana kita hari ini. Ditaja. Saya ditaja oleh Anggun Collection. Sementara Nisa ditaja oleh... Dan songket Sarawak yang diperagakan saya ini daripada Sentek Commercial. Terima kasih banyak-banyak. Kita ucapkan kepada Sentek Commercial dan juga Anggun Collection kerana sudi memperagakan kami ini sebagai model busana anda. Betul. Okay, Najib, kita bersiaran sebenarnya. Bersiaran luar dalam TBS, bersiaran luar di Lapang Sasar Bintulu. Lapang Lasar Bintulu, iaitu lapangan Cubang Lama Bintulu. Sempena pameran Agrofest 2024 dan juga sambutan Hari Sarawak 2024. Dan tahun ini, Sarawak meraihkan kemerdekaannya yang ke-61. Dan Najib, sebelum kita berhenti rehat tadi, kita ada menyentuh mengenai strategi pembangunan yang diatur ataupun yang disusun oleh para pemimpin untuk memastikan sesebuah kejayaan itu, sesebuah usaha itu mencapai kejayaannya. Dan kepada elemen yang diatur itu. Kepada doktor berdua, mungkin Dr. Nias ataupun Dr. Maulana ingin menjawab soalan. Strategi pembangunan bagaimana yang diatur sebenarnya dapat membantu kepada kejayaan yang dikecapi hingga ke hari ini? Baik, sebenarnya kalau kita lihat untuk membangunkan sebuah negara itu bukan satu perkara yang mudah. Dilihat daripada perkara itu, kepimpinan yang diteraju daripada legasi kepimpinan yang akan membuahkan hasil. Kalau kita lihat contohnya, pernah satu kata-kata daripada arwah Tok Nan sendiri mengatakan, kalau tidak kita sendiri yang menjaga Sarawak, siapa lagi? Jadi dengan arti kata itu, kalau kita lihat bahawa prospek pembangunan yang direncanakan bermula daripada Ketua Menteri yang sebelum Tok Nan dan setelah ini kepada Premier dan seterusnya Abang Joe. Abang Tung Tai dan sebagainya. Kalau kita lihat bahawa strategi pembangunan yang dirancang sebenarnya adalah merupakan satu rentetan daripada kemajuan sebelum ini. Tidak mustahil ataupun tidak mustahil dikatakan bahawa ia adalah merupakan satu daripada arahan daripada atas sampai ke bawah. Kerana dia mereka melihat bahawa perkara yang pertama ialah melihat kepada keperluan kepada masa-masa kini. Contohnya pada zaman sekarang ini, kepimpinan kepada lebih menjurus kepada AI, intelligent artificial. Benda teknologi. Pada zaman dulu mungkin tidak ada, tapi sekarang ini satu keperluan. Jadi perkara ini telah dirancangkan melalui unit perancangan daripada negeri Sarawak yang melihat perkara ini satu keperluan. Apabila perkara ini dilihat, contohnya kalau kita lihat pembangunan itu, mana mungkin sebelum ini kita rakyat Sarawak mengetahui bahawa akan wujudnya Petros. Ya. Kemudian akan ada yang perkara yang terbaru yang akan dilancarkan tidak lama lagi ialah tentang metanol di Bintulu ini. Ya. Jadi itu adalah satu perancangan yang boleh dirancangkan. Dan ada yang mengatakan bahawa penggunaan nitrogen adalah mudah terbakar. Tapi
apakah ia satu kebaikan pada itu? Jadi inilah yang kita lihat bahawa perancangan, contohnya penggunaan-penggunaan cara renewable energy, bahan-bahan ini, sebenarnya dia mendatangkan kepada kebaikan. Kalau tidak ada perancangan yang jitu, mungkin ia satu masalah kepada perancangan untuk majukan. Seperti yang tuan sendiri melihat pada masa sekarang bahawa Sarawak bukanlah satu negeri yang calang-calang, tapi mempunyai pendapatan tinggi. Baik, untuk Dr. Nelson sendiri, pembangunan itu elok. Vision itu elok, misi dan visi itu elok. Tetapi untuk rakyat Sarawak sendiri, dari perspektif Dr. Nelson, apakah rakyat Sarawak itu sudah mampu ataupun ada kemampuan untuk pergi secepat itu ke arah perancangan yang dirancang oleh kepimpinan? Terima kasih kepada soalan tersebut. Bagi saya, kita mampu. Mampu? Ya. Seperti yang telah Dr. Maulana sentuh tadi, contohnya macam Petros. Okay, kalau dulu minyak dan gas kita diuruskan ataupun dipabir oleh syarikat-syarikat, bukan syarikat tempatan. Tapi sekarang kita tengok, Petros telah diberi kuasa untuk mentadbir, salah satu pentadbir minyak dan gas kita. So maksudnya, itu adalah kita punya tempatan, masyarakat tempatan Petros. Di samping itu juga kalau kita lihat, dahulu Pelabuhan Bintulu sebagai contohnya merupakan ditabir oleh persekutuan. Sekarang telah dikembalikan kepada Kerajaan Negeri Sarawak. So di situ kita boleh nampak bahawa kita mampu, masyarakat Sarawak mampu menjana ataupun menggunakan kepakaran yang sedia ada untuk merencana ataupun untuk merancangkan lagi ekonomi tempatan sendiri. So bagi saya, kita telah bersedia daripada segi itu. Rakyat Sarawak telah bersedia sepenuhnya untuk berdepan dan juga menghadapi usaha-usaha yang telah disanakan oleh para kepimpinan di Sarawak. Di sini kita lihat, persediaan itu penting. Ya. Tapi di sekarang, di zaman ini, kepantasan itu. Betul. Saya setuju. Tapi mampukah kita pergi sepantas itu? Ya, betul. Itu yang antara kita yang perbincangkan tadi lah. Kalau kita melihat kepada legasi-legasi yang turunkan, seperti yang Dr. Maulana maklumkan, bahawasanya setiap kepimpinan itu berbeza caranya. Tapi hala tujuannya sama. Jadi bagaimana untuk rakyat Sarawak ini khususnya untuk memahami dan secara am di seluruh rakyat Malaysia untuk memahami pergerakan ataupun legasi-legasi yang diturunkan oleh kepimpinan-kepimpinan Sarawak itu dalam memajukan sebuah wilayah ini, sebuah negeri Sarawak ini ke arah yang lebih. Kalau kita lihat sekarang ini, Sarawak di antara yang ke depan. Berjumpa di Jermannya sudah, di New Zealandnya sudah, dalam bukan sahaja dalam tenaga di perbaharui tetapi juga pertanian. Bagaimana? Sebenarnya kalau kita lihat, kita kadang-kadang sebagai rakyat, kita sebenarnya kita lihat apakah new version, visi yang nak dibawa kepada pimpinan yang baru. Jadi sebagai rakyat, pada permulaan kemungkinan masih mana hala tuju untuk yang didanak di bawah. Tetapi sepanjang Premier Sarawak itu Abang Jo memerintah, mentadbir, menerajui Sarawak ini, saya merasakan bahawa apa yang dirancangkan oleh arwah Tok Nan diteruskan. Malah beliau tidak ada yang menyatakan bahawa apa yang rusak yang dijalankan oleh Tok Nan dipinggirkan. Yeah. Contohnya kalau kita lihat melihat dulu di Sarawak kena ada masyarakat Bumi Putra lain-lain. Jadi perkara itu kita kenal pasti dan ada rakyat etnik Sarawak ini terasa terpinggir kerana mereka dikatakan lain-lain. Jadi pada zaman Abang Jo sendiri, beliau meneruskan sehingga untuk mengetahui semua bahawa kalau dahulu sebelum tahun 2022 Sarawak hanya mempunyai 27 etnik sahaja. Namun apabila diteruskan oleh kepimpinan sedia ada sekarang, Sarawak telah memiliki 34 etnik di mana 31 adalah rakyat peribumi Sarawak dan 3 lagi adalah bukan peribumi. Jadi dia diteruskan tanpa ada mengatakan bahawa legasi lama itu adalah tidak digunakan, tetapi sebenarnya kita lihat sekarang ini daripada Kuching sampai ke Lawas, semuanya ada pembangunan dan di setiap negeri-negeri ini bandar-bandarnya mempunyai satu pembaharuan yang sudah mestinya
menjadi kebanggaan setiap bahagian-bahagian di Sarawak. Okey, baik. Sesuatu pembangunan itu ataupun sesuatu kejayaan itu pastinya yang satu elemen yang cukup penting juga ialah pembangunan insan. Bagaimana doktor melihat elemen pembangunan insan itu? Modal insan di Sarawak ini sepanjang 60 tahun. Mungkin perubahannya bagaimana? Pembangunan apa sekunder itu dapat solat. Pembangunan modal insan. Oh, modal insan. Ya. Modal insan ini sebenarnya banyak dibentuk. Kalau kita tengok di Sarawak sendiri, pendidikan berterusan. Okay, daripada sekolah sehinggalah ke universiti. Okay, kalau kita lihat sendiri di Sarawak, kita mempunyai banyak. Kalau di Kuching, kita lihat kita ada UNIMAS. Dan sekarang kita ada UITM, kalau universiti awam. Dan juga di Bintulu sendiri kita ada Universiti Putra Malaysia Kampus Bintulu. Dan juga TVET-TVET yang lain yang mana fungsi dia ataupun tujuan institusi pendidikan tinggi ini adalah untuk membentuk modal insan yang cemerlang dan gemilang, terutama sekali untuk masyarakat kita sendiri, Sarawak sendiri. That's why salah satu inisiatif kerajaan negeri untuk membentuk modal insan yang cemerlang ini, kerajaan negeri telah menawarkan untuk kepada apa nama tu institusi tinggi tempatan yang dimiliki oleh Sarawak supaya anak-anak Sarawak sendiri boleh menyambung pelajaran ke peringkat yang lebih tinggi dengan percuma. So ini adalah salah satu inisiatif bagi saya, sesuatu inisiatif yang cukup murni, yang cukup baik, okay, untuk membentuk modal insan kita sendiri, terutama sekali masyarakat Sarawak, anak-anak Sarawak. Saya suka juga nak mentor lagi dari Dr. Mona ada sebut dengan pertambahan ini ataupun ada aktif baru yang dikenal pasti. Kalau dahulu tahun 2000 sehingga 2022, betul kan doktor? Ada 27 sahaja ini. Kini dah ada 34 etnik. Adakah doktor melihat dengan pertambahan etnik ini, kalau kita lihat, orang selalu mengatakan Malaysia sebuah negara maju makmur, keharmoni, kepelbagai etnik. Di Sarawak sahaja ada 34 etnik yang berbilang bangsa dan kaum. Adakah doktor melihat dengan kepelbagaian etnik ini, dia adalah salah satu faktor penarikan pelancongan kepada bukan sahaja untuk luar negara, tetapi juga domestik. Sebenarnya, okay, saya akan menceritakan kalau kita lihat tentang etnik ini, sebenarnya perkara yang paling utama ialah dimainkan oleh Kementerian Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, yang mana telah menjadikan UPM Campus Bintulu diberikan dana dengan menubuhkan kursi PHN Seri Adnan Santin. Yeah. Melalui kursi tersebut, kita menekankan bahawa kajian etnik adalah utama. Ya. Di mana di situ menekankan kepada tiga perkara iaitu kesenian, kebudayaan dan warisan. Melalui kajian-kajian yang telah dibuat bermula daripada tahun 2000 sehingga tahun 2022, melihat bahawa pertambahan etnik ini sebenarnya dia adalah merupakan etnik yang minoriti. Ya. Yang mana ada hampir 300 orang, yang paling-paling ramai pun tak sampai 500. Jadi apabila mereka dalam keadaan begitu, mereka mempunyai kebudayaan, mereka mempunyai warisan, mereka dan mempunyai sebagainya. Sebab itulah apabila dibuat kajian dan sebagainya, bersama juga dengan Kementerian Pelancongan Industri Kreatif dan Seni Persembahan Sarawak, telah membuat satu penambahan di mana mengiktirafkan etnik-etnik ini. Sebab itulah kalau kita lihat, kalau Puan datang ke daripada Sarawak ataupun daripada Semenanjung atau Sarawak, kemungkinan kita tidak pernah mendengar masyarakat Punanba. Kita tak pernah mendengar etnik Kajang, etnik Sekapan dan sebagainya. Dan mereka ini sebenarnya mempunyai identiti melalui seni persembahan. Jadi contohnya kalau dalam bulan 5 atau sehingga bulan Jun ini, persembahan mereka adalah mengenai tentang budaya merayakan padi. Kemudian masyarakat Kedayan pula meraihkan meraihkan kenduri secara sebuah kampung, tak pernah dibawa uang. Sebuah kampung meraihkan kenduri. Dan itu adalah telah digazet kepada Kementerian Pelancongan sehingga menjadi tarikan kepada pelancong negeri Sarawak. Kemudian persembahan-persembahan lain adalah salah satu cara untuk meningkatkan pendapatan dalam melalui pelancongan yang dimainkan oleh Kementerian Pelancongan. Jadi inilah yang salah satu sumber idea yang berkaitan dengan etnik ini sebenarnya dijaga dan akhirnya boleh menjadikan satu destinasi pelancongan di Sarawak, terutamanya dalam sektor pelancongan. Kalau kita lihat Najib, dia bukan sahaja kalau orang nak mengenali Sarawak itu dengan
sambutan Hari Gawai saja, sebenarnya pelbagai sambutan yang diraikan oleh dengan pelbagai banyak di Mekah, kita ada pesta haul. Sekarang ini sedang berlangsung. Betul, sekarang sedang berlangsung. Dan pelbagai lagi yang sebenarnya menarik untuk kita dekati dan fahami bagaimana setiap etnik itu merayakan ataupun meraihkan sambutan-sambutan itu. Okey, baik. Dr. Nielsen sebagai salah seorang pensyarah kanan, Sains Sosial, Jabatan Sains Sosial, UPM. Dengan 34 etnik sekarang yang kita ada, bermakna pelbagai perbezaan. Pelbagai perbezaan ini. Dan perbezaan ini pastinya akan menghadirkan cabaran-cabaran tertentu. Cabaran dan juga kekangan-kekangan tertentu. Bagaimana Sarawak sebagai sebuah negeri yang cukup besar. Contoh. Kan? Bagaimana Sarawak berjaya untuk merangkumkan satu elemen-elemen yang berbeza ini menjadi satu. Kalau kita lihat di Sarawak, tiada masalah sebenarnya benda itu. Okay. Sebelum ni pun kita ada pelbagai kaum dan di Sarawak sendiri kalau kita lihat tidak pernah menjadi sesuatu masalah, okay. Integrasi antara kaum. Okay, kalau sekarang kita ada 31 etnik dan etnik-etnik ini sebenarnya telah diangkat, okay, menjadi seperti yang telah dibualkan oleh Dr. Maulana sebentar tadi. Etnik-etnik ini sama rata diangkat untuk menjadi produk melancongan negeri Sarawak sendiri. Okey. Dan kalau kita tengok tahun lepas pelancongan daripada pelancongan merupakan penyumbang salah satu penyumbang utama kepada pendapatan negeri Sarawak. Dan untuk tahun ini sendiri kerajaan negeri Sarawak mensasarkan lebih kurang 4 juta pelancong untuk datang ke Sarawak. Dan bagi saya salah satu keunikan dia adalah kenapa pelancong ingin pergi ke Sarawak disebabkan oleh keunikan perbezaan kaum tersebut. Okay, kalau kita lihat sebelum ini pun banyak pesta telah ataupun festival telah dianjurkan untuk menarik minat pelancong untuk datang meraihkan perbezaan kaum tersebut. Okey, sebab ia merupakan satu aset yang sangat penting. Ya. Contohnya sebagai contoh saya bagi contoh Rainforest Music Festival, ya, yang mana musik-musik etnik kita telah diketengahkan dan ini mampu menarik pelancong terutama yang pelancong daripada luar negara dan juga itu dia, Sarawak di mata dunia sebenarnya. Dan sebenarnya kita akan melihat kembali nanti kita akan melihat pula selepas apa lagi selepas 60 tahun ini kita akan berhenti. What's next for Sarawak? What's next for Sarawak? Kita akan berhenti seketika kembali selepas ini. Jangan ke mana-mana, hanya dalam Dialog TVS Pentas Diskusi Anda. Baik, bertemu kembali dalam Dialog TVS Pentas Diskusi Anan Najib kepada anda akan membawakan khusus sebenar Hari Sarawak ini. Tajuk untuk Dialog TVS pada minggu ini sebenarnya daripada dah berapa jam kita hampir sejam. Berbicara membawakan 61 tahun Sarawak Merdeka. Dan kat sini kita masih lagi dengan tetamu undangan kita Najib. Iaitu Profesor Mahathir Dr. Muhammad Maulana Magiman dan juga Dr. Nielsen Teruki, kedua-dua daripada UPM Campus Bintulu. Okey Doktor, sebelum kita berjaya tadi, kita nak melihat what's next for Sarawak. Dah pelbagai pembangunan dikecapi dan kalau kita lihat sekarang ini yang berhormat kita punya Premier Sarawak Abang Johari telah pun melakukan pelbagai Pembaharuan dan teknologi yang dibawa itu diperkenalkan itu terlalu laju. Contohnya selepas hidrogen, ada alga dan pelbagai lagi selain daripada AI yang ditekankan. Kepentingan AI untuk mempelajari AI itu. Bagaimana doktor sendiri melihat untuk rakyat Sarawak khususnya untuk bergerak seiring dengan teknologi-teknologi ataupun pembaharuan yang diperkenalkan? Baik, kalau kita lihat perkara pembaharuan dari segi AI, renewable energy, hidrogen sebagainya, Sarawak sebenarnya telah menuju satu untuk menjadi sebuah negara maju pada 2030. Ya. Namun bagaimanakah masyarakat atau rakyat Sarawak, adakah bersedia atau tidak? Ya. Okey. Kalau kita lihat dari segi kesediaan rakyat Sarawak, ada bilangan-bilangan peratusan yang telah bersedia
disebabkan mereka telah mempelajari perkara itu di peringkat-peringkat pengajian tinggi, di sekolah sebagainya. Contohnya yang mana Sarawak memperkenalkan juga menjadikan TVET itu sebagai satu perkara utama untuk diterajui. Kemudian perkara yang keduanya, dia menubuhkan pusat-pusat untuk yang berkaitan tentang AI dan sebagainya. Baik, itu adalah di peringkat kawasan bandar. Bagi kawasan-kawasan pedalaman budak, bagaimana keterimaan mereka? Mereka menerima, cumanya terdapat kekangan-kekangan yang masih dihadapi oleh mereka. Contohnya, apabila sesuatu kawasan itu kawasan pedalaman, dia menghadapi masalah perhubungan sebagainya, maklumat yang tidak disampaikan oleh kerajaan negeri pada rakyat di kawasan pedalaman masih lagi mengambil masa yang agak lama, walaupun dalam masa 2-3 hari atau sebagainya. Baik, inilah yang perlu dihadapi oleh rakyat. Tetapi secara rata-ratanya, rakyat walaupun ada yang lambat, ada yang laju, tetapi mereka mempelajari. Bagi saya, pandangan apabila saya di kawasan pedalaman, contohnya di Barrio, yang hanya bergantung kepada pencawang untuk line internet. Jadi, rakyat dan bersedia, cumanya di peringkat pihak kerajaan pula perlu membantu memudahkan. Contohnya kalau ke sana 1 gig, 3 gig di pedalaman di kawasan Barrio RM50. Jadi ini yang menyebabkan kekangan kepada rakyat untuk menerimanya secara keseluruhan. Tapi adakah rakyat bersedia? Rakyat bersedia. Cumanya masa, kekangan masa, dan perlu ada bantuan daripada kerajaan supaya masyarakat menerimanya dengan sama rata seperti kawasan-kawasan di kawasan bandar. Jadi inilah yang saya rasakan, bahawa rakyat-rakyat di pedalaman masih lagi menaruh kepercayaan kepada kerajaan yang tidak ada, tetapi mereka sentiasa menyokong. Bukan tidak menyokong, tapi mereka memerlukan supaya sentuhan kepada kepimpinan tinggi untuk terus berada di kawasan pedalaman itu perlu dipertingkatkan. Okay, baik, Dr. Nelson pula, berdasarkan apa yang Dr. Maulana cakap tadi kan, mungkin ada di kalangan masyarakat kita yang ingin bertanya kan, dengan hidrogen ini, dengan segala pembaharuan yang dibawa ini, bagaimana ia boleh diterjemahkan kepada menaik taraf hidup rakyat di Sarawak? Bila bercakap pasal digital teknologi ini, dia sangat penting. Okay? Kalau kita lihat sendiri, dia merupakan strategi negeri Sarawak juga, iaitu strategi ekonomi digital 2018 hingga 2022 dengan pembentukan Sarawak Multimedia Authority sebagai contohnya. Okay, kalau kita lihat kesediaan rakyat Sarawak berkaitan dengan kesediaan kepada teknologi ataupun teknologi digital tersebut, saya lihat kerajaan negeri Sarawak telah merencanakan sesuatu yang cukup baik ya, untuk masyarakat Sarawak. Tidak dapat dinafikan bahawa masyarakat di luar bandar memang akan ketinggalan sedikit sebab mungkin fasiliti itu belum sampai ke sana. Itu yang saya jelaskan sebentar tadi berkaitan dengan projek-projek jendela, contohnya dengan projek-projek pembuatan pencawang ya, supaya masyarakat di luar bandar sama-sama dapat melihat ataupun menikmati kemajuan teknologi tersebut dan sama-sama merasai dan sama-sama belajar ya, untuk untuk kelangsungan ekonomi masing-masing, terutama sekali di luar bandar. Jadi maksudnya Ustaz, segala pembaharuan yang dibawa ini harus diterjemahkan kepada semua rakyat supaya semua merasa dan tidak merasa ketinggalan. Untuk kita melihat kepada teknologi, bagaimana dengan mempromosi warisan dan budaya etnik yang berada di Sarawak ini, Dr. Maulana, untuk mengekal dan meneruskan tradisi, warisan dan budaya. Sebenarnya apabila melihat daripada bagaimana kewujudan tentang sebuah etnik dan budaya itu, sebenarnya pengekalan warisan ini sebenarnya dia bukan saja untuk menjadikan sebuah negara itu ataupun wilayah itu sebagai satu yang terkenal ataupun sebagai pusat pelancongan, tapi sebenarnya ia melihat kepada satu warisan itu perlu dikekalkan. Jadi berdasarkan kepada pengekalan itu, usaha yang dimainkan oleh Kementerian Pelancongan, Kesenian, Pelancongan, Industri Kreatif dan Seni Pertubuhan Sarawak telah membuat satu dasar yang telah memberikan dana kepada pihak UPM sendiri, yang mana untuk melihat bagaimana nak mengekalkan warisan ini dan di contohnya
Tak lama lagi, insyaAllah pada bulan 10 di UPM Kampus Bintulu Sarawak telah ada sebuah galeri yang dikenali sebagai Galeri PSA Adnan Syafiq. Yeah. Yang mana di galeri tersebut ialah meletakkan warisan-warisan etnik di Sarawak didokumentasikan. Wah. Dan dijadikan Sarawak UPM Kampus Bintulu juga menjadi hub kajian etnik di Sarawak. Yeah. Sebab itulah salah satu bagaimana kita mempromosikan. Dan dalam masa sama, pada tahun depan juga, pada 7 hari bulan Oktober tahun 2025, Kementerian Pelancongan dan Prosip ANC Adnan Syafiq akan mengadakan International Conference untuk yang berkaitan tentang Borneo. International Conference, ya, maksudnya ramai daripada di penceramah ataupun pengkaji-pengkaji pada luar negara datang. Dan alhamdulillah, itu adalah yang merupakan kali yang keempat. Untuk ini kita telah berjaya untuk menjalankan. Dan salah satunya ialah dengan cara itu kita mempromosikan adanya ramai banyak kebudayaan yang belum diterjemahkan. Yeah. Contohnya kalau kita lihat, orang mesti ingat orang Ba'i itu adalah Melanda. Tetapi Ba'i telah dikategorikan sebagai satu etnik dalam masyarakat di Sarawak. Baik, Dr. Nelson. Baru-baru ini Sarawak telah mengambil langkah yang cukup drastik atau dan cukup penting. Misalnya pengambil alihan Bintulu Pon, pengambil alihan bank, Afin Bank dan sebagainya. Dan Sarawak juga cuba untuk mendapatkan autonomi pendidikan, autonomi kesihatan dan sebagainya. Jadi apa yang boleh doktor terjemahkan daripada tindakan-tindakan kerajaan Sarawak ini? Apa yang cuba nak dicapai oleh kerajaan Sarawak ini? Right. Saya rasa usaha-usaha ini adalah untuk meningkatkan pendapatan negeri Sarawak, keluaran dalam negara kasar Sarawak, sebab seperti yang saya cakapkan tadi, kita berkemampuan sebenarnya untuk mentadbir urus sumber-sumber pendapatan sendiri untuk kepentingan masyarakat Sarawak sendiri. Seperti yang saya telah jelaskan tadi, usaha-usaha ini adalah untuk mencapai dasar pembangunan pasca COVID-19 Sarawak, yang mana seperti yang telah saya cakap tadi, kita ingin menjadi satu masyarakat yang berpendapatan tinggi. Okey. Yang seterusnya, seperti yang saya cakap tadi, kalau kita lihat Sarawak sekarang ni, dia telah beralih dari ekonomi konvensional kepada ekonomi digital. Dan yang semakin rancak diperkatakan sekarang adalah ekonomi hijau. Okey. Yang mana sekarang ni usaha kerajaan Sarawak untuk membuat tenaga-tenaga daripada hidrogen. At the same time, benda ni dia akan memulihara hutan-hutan dan juga alam sekitar kita untuk kelestarian sustainable development goal, untuk apa nama tu, kelangsungan masyarakat kita di Sarawak. At the same time, kita pendapatan, dan dalam benda yang sama seiring kita memulihara alam sekitar kita. Itu sesuatu inisiatif yang cukup. Okay, kita sentuh sikit mengenai sambutan Hari Sarawak, ya Doktor. Kalau kita lihat 22 Julai setiap tahun kita melakukan cuti umum buat rakyat Sarawak. Dan pastinya untuk meraihkan sambutan Hari Sarawak lah. Ini ada pameran, ada konsert rakyat untuk rakyat Sarawak. Pada pandangan Doktor berdua, apakah lagi wajar dilakukan oleh kerajaan dan juga komuniti sendiri untuk kita melihat sebenarnya untuk Hari Sarawak ini bukan sahaja disambut oleh rakyat Sarawak tetapi di seluruh Malaysia pada permulaannya. Bagaimana? Baik, sebenarnya kita lihat bila bermulanya adanya Hari Sarawak ini ialah pada zaman Tok Nan. Ya. Tok Nan yang telah menerajui dan mempelopori dan melihat bahawa Hari Sarawak adalah sebenarnya mengingatkan kepada bagaimana Sarawak sebelum merdeka dan pada sekarang ini dah 61 tahun, bahawa hari itu kita teruskan berdasarkan pada legasi-legasi pimpinan sebelum ini. Dan apabila melihat kepada perkara yang diceritakan tentang bagaimana kita nak, apakah yang kendak-kendak rakyat Sarawak, sebenarnya perkara yang perlu kita terjemahkan ialah Sarawak mempunyai etnik minoriti yang paling ramai. Paling minoriti. Yang ini ialah etnik peribumi Sarawak. Jadi kita ada yang mencadangkan sebabnya perkara ini diusahakan supaya ada, kalau dimasukkan supaya ada setiap kawasan itu memperlihatkan
ini etnik, kumpulan minoriti, Kedayah, Sekapan, apa, supaya orang yang datang, sebenarnya yang datang kepada Bintulu ni pada hari ini untuk merayakan ni bukan daripada Sarawak saja, ya, tetapi daripada luar Sarawak pun ada. Jadi mereka dapat mengenali inilah budaya mereka, inilah makanan mereka dan sebagainya. Jadi inilah yang sepatutnya juga diterjemahkan di dalam diterjemahkan di dalam kita merayakan hari-hari Sarawak ini. Jadi itu salah satu yang kemungkinan boleh dilihat kalau dia mempunyai suasana di peringkat pendapatan, ya, mungkin perkara itu boleh dilihat semula. Dan kalau tidaknya, boleh juga diadakan satu malam itu untuk memperkenalkan budaya etnik masyarakat pribumi Sarawak. Manfaat itu bukan sahaja diperoleh untuk komuniti etnik itu sendiri, tetapi seluruh rakyat Malaysia dan juga seluruh rakyat Sarawak dan juga rakyat Malaysia. Kepada Dr. Nelson, kita ada 3 minit sebelum berakhir. Okay, kata-kata. Mungkin saya kira, mungkin kalau boleh saya tambah. Pengertian sambutan hari Sarawak itu, pengertian itu seharusnya lebih luas. Bukan sekadar sambutan dengan konsertnya, dengan bagian dan sebagainya. Saya kira pengertiannya harus lebih luas, Doktor. Alright, kalau kita lihat sendiri, hari Sarawak ni kita sambut bermula, kalau tak silap saya, tahun... Zaman Tok Nan. So, pada zaman Tok Nan. So, even masyarakat Sarawak sendiri, dia belum tahu hari Sarawak. So, hari Sarawak ni dia menandakan bagaimana Sarawak mendapat kemerdekaan daripada jajahan buruk. Yeah? And then pada tahun 11 Julai 1963. So bagi saya, apa yang kita yang perlu kita buat sekarang adalah untuk mempromosikan Hari Sarawak ini supaya generasi-generasi muda Sarawak tahu sejarah Hari Sarawak ini. Dan apa yang kita buat pada hari ini, contohnya Agri Festival merupakan satu inisiatif yang cukup bagus, ya, untuk menyambut Hari Sarawak. Sebab kalau kita lihat, bukan sahaja masyarakat muda, masyarakat tua dan masyarakat luar Bintulu, luar Sarawak juga sama-sama ke tempat ini. Dan dalam arti kata lain, dia secara tidak langsung mempromosikan Hari Sarawak kepada masyarakat luar Sarawak. So, saya rasa 3 minit dah cukup rasanya. Jadi maksudnya, di sini mungkin pelancong ataupun rakyat Malaysia boleh juga mengambil peluang cuti umum di Sarawak ini. Singgah di Sarawak sebenarnya, boleh plan untuk tahun depan dan tahun-tahun yang akan datang untuk melihat sini. Dan seperti cadangan yang Dr. Mawana cadangkan, memperkenal etnik-etnik minoriti ini tentang budaya, warisannya untuk kita sama-sama pelajari. Dan akhirnya kita sampai ke hujung rancangan, Najib. Betul, kita telah sampai ke hujung rancangan. Kepada mereka yang sebelum ini telah lama tak datang ke Sarawak, bilalah singgah datang ke Sarawak, percayalah perubahannya cukup besar. Betul. Jadi sebelum itu, Nisa, kita ingin mengucapkan kepada seluruh kepada tetamu kita. Okey, terima kasih dulu kepada tetamu-tetamu kita kerana sudi berkongsi pandangan dan juga menjadi pengertian untuk Hari Sarawak selepas 61 tahun Sarawak Merdeka. Terima kasih kepada Dr. Profesor Madya, Dr. Muhammad Maulana Magiman, pengurusi kursi Kementeri Alinan Satin, Fakulti Kemanusiaan Pengurusan dan Sains UPM Kampus Bintulu. Dan juga terima kasih kepada Dr. Nelson Turuki, Pensyarah Kanan, Jabatan Sains Sosial dan Pengurusan, Fakulti Kemanusiaan Pengurusan dan Sains UPM Kampus Bintulu. Terima kasih juga kepada TVS. Terima kasih, Dr. Terima kasih juga kepada penaja pakaian kami, Stemtek Komersial, dan juga Anggun Collection. Terima kasih banyak kepada anda semua sekali, semua masyarakat Sarawak. Kita akhiri program kita Dialog TV untuk kali ini dengan kita mengucapkan kepada anda semua selamat Hari Sarawak 2021. Okey, dan sekian dulu Dialog TV Aisyah untuk minggu ini. Teruskan setia bersama kami di saluran 122. Ini Dialog TV Aisyah, pentas diskusi anda. Saya Karunisa Kasnun. Dan saya Najib Imran. Assalamualaikum dan salam hormat. Kita jumpa lagi. Saya Muhammad Maulana bin Magiman ingin mengucapkan selamat Hari Sarawak dan supaya terus maju gemilang. Dan juga kesempatan ini saya mengucapkan selamat hari jadi yang keempat kepada TVS dan teruskan usaha untuk mempertahankan identiti Bumi Kenyalang. Saya Nelson Turuki ingin mengucapkan selamat Hari Sarawak yang ke-61 kepada seluruh rakyat Sarawak. Sama-sama kita maju dan sama-sama kita mamuk. Dan juga kepada TVS, saya ingin mengucapkan selamat hari lahir ataupun ulang tahun yang keempat. Okay, semoga terus menjadi stesen TV nombor 1 di Sarawak.
like aku dan dirimu seluruh jiwa raga melangkah ke hadapan kita bersama. Saat ini ku tahu segala perjuangan bukannya sia-sia. Apa yang kita mahu bersatu maju dalam menuju kemakmuran. Kita bersatu erat berpimpinan bangga.